bro, why you are interested with Islam? Seorang lelaki berbangsa Cina berkongsi pengalaman dan kisah dirinya sewaktu pertama kali terdetik hati untuk memeluk agama Islam. Menerusi perkongsian video tersebut, ramai turut mendoakan kesejahteraan lelaki tersebut dan semoga dia istiqamah bersama agama Islam. Bro, why you are interested with Islam? Okay, cerita ni macam ni. I memang sekolah menengah kat sekolah SMK lah. And then time I form 3, that's my friend that ajak I pergi balik kampung dia. During that time is raya. So I baliklah kampung. I realise that orang Islam ni sangat-sangat pentingkan keluarga and very friendly. Even though I baru first time jumpa diorang, and diorang layan I sangat-sangat baik, and I terharu. So I have decided to change my life during masa I yang paling down sekali. And right now, Alhamdulillah, I'm still Islam and try my best to pertahan sampai I mati. Harap terjawab soalan you.